Ni lah. Kau tanya-tanya Kau soalan. bang. Okey. Tanya soalan. Apa ni bang? Macam baru je ni. Canggih je ni. Okey. Ini yang kita macam gantikan dry cleaning tu. Dry cleaning maksud dia kalau katakan customer hantar hantar baju ke dry cleaning. Ini macam take over dry cleaning lah. So kalau katakan customer akan jimatkan masa lah bila dia buat dia hantar unit ni. Okey, macam mana kita nak apa fungsi dalam ni kita ada eh? Actually dia banyak fungsi kat sini. Bila dia prepare, dia ada cleaning, dia ada drying. Okey. So dia ada normal, light, heavy, support, toolkit, sportswear, downloaded, lepas tu kita ada normal bedding, fine dust, heavy duty. Dia ada normal rinse, no, humidify. Okey. Dalam refresh ni dia ada setengah baju yang kita boleh buat refresh. Macam yang dalam booklet ni dia tulis jacket ke, trouser ke, hijab ke, cardigan ke, dress ke, chiffon ke boleh masuk. Dia under refresh mode. Okey, kalau anda kita nampak kat sini kalau anda special care. Okey, special care baju dia yang kita letakkan dalam special care ialah ni lah. Macam kita nampak ada suit ke, wool kit ke, sportswear, fur ataupun leather atau winter coat. Itu semua dalam special care punya mode. Okey. Dan kalau dalam part sanitary, apa yang baju kita nampak kat sini? Sanitary dia ada face mask, boleh letak helmet, jeans, school uniform, soft toy atau bedding ataupun cushion. So kita boleh letak dalam ni. Then kalau kita pergi gentle dry inilah baju-baju gentle dry. Dia ada dress shirt, polo shirt, linen dress, knitwear, windbreaker, scarf. So ini semua yang letak dalam ni. Okay, katakan kita nak buat refresh. Macam mana kalau kita tekan refresh, dia ada masa yang dia peruntukkan kat sini. Dia 39 minit, dia boleh 20 minit atau dia boleh buat 59 minit. Depend kepada baju yang kita letak dalam tu lah. Refresh untuk apa bang? Refresh ni maknanya baju yang kita boleh refresh lah. Macam katakanlah kita letak, kalau ikutkan refresh mode ni, macam dia unpleasant odor. Ataupun light wrinkle kan, dia boleh letak. Itu maksud dia refresh mode tu. So kalau katakan kita rasa nak, contohlah kita pakai baju yang tak lama, pakai dalam setengah jam, lepas tu kita dah keluar dekat luar, contoh 2-3 jam dan bau, baju ni mesti dah berbau kan. Dan kita just hanya nak refresh je. Jadi kalau kita nak refresh je, kita letak dalam ni untuk refresh. Jadi lepas habis refresh, dia dah buat kerja dia, kita dah boleh keluarkan unit tu. Baju yang kita pakai tu boleh keluarkan. Begitu juga dengan special care lah. Sama juga, special care pun dia ada masa-masa dia. Contoh kat sini kita nampak, 24 minit kan. 20 minit, dia masa-masa tu kita boleh pilih lah. Dalam sanitary mode pun kita boleh tulis. Dia ada 1 jam 23 minit, 1 jam 33 minit, 53 minit. Ikut balik kuantiti baju yang kita letak dekat dalam tu lah. Sama juga dengan gentle dry, dia 1 jam setengah, dia ada 1 minit, dia ada 2 jam. Okay? Dan kita ada delay start ni. Delay start ni, customer boleh pilih pukul berapa dia nak baju ni dia bermula untuk buat. Contohlah kalau nak buat refresh pukul berapa kan? Yang ni nombor tu apa tu? Jam ke? Jam lah. Maksud dia kita nak release start dia pukul berapa? Tu kalau 7 tu pukul 7 lah? 7 ke pukul 8 ke 9 jam daripada kita mula setting dia. Maksudnya jadi 10 jam akan datang? Ya. Yeah, 9 jam akan datang? Yeah. Okay. Dia ikut kepada jam yang kita nak setting. Pukul berapa yang kita nak dia buat kerja lah. Okay. And then bila kita dah ni, baju ni semua bergantung pada kita lah. Maksudnya kalau kita nak buat dia steaming kan, dia sendiri akan steaming, dia ambil masa lah untuk dia completekan sesuatu task untuk kita. Jadi kalau katakan customer tu dia pun dah siap sekali gosok tau. Dia dah siap sekali gosok. Jadi kalau customer tu nak guna coat ke kan, customer nak guna shirt ke kan, dia nak pakai dalam gosok. Jadi bila dia dah siap lah, baju tu dah siap gosok. Baju dah siap gosok, jadi dia ambil air keluarkan daripada ni, dia ambil keluarkan shirt tu, baju tu semua dah berosok. Okay. Dan setiap 6 bulan apa yang LG akan hantar pada customer, dia akan hantar ni lah, dia akan hantar dia akan hantar aroma sheet ni. Setiap 6 bulan dia akan hantar ni dan customer tukar sendiri. Okay. Dan tak perlu ada orang datang servis. Dan customer pun setiap 2 tahun dia akan hantar 2 ni, drain tank dengan water tank. So customer boleh tukar lah kan. Untuk buat dia punya ni, customer kena make sure yang water tank ni selalu kena penuh. Water tank ni. Dan bila dia nak guna, katakan drain tank ni ada banyak air dalam ni. Sebab bila drain tank ni masuk, dia semua air yang dia dah buat proses untuk dia steaming everything semua kan. Air akan keluar melalui sini, dia akan masuk melalui drain tank.
Jadi tiap kali bila dia nak check, dia kena tengok juga drain tank. Kalau drain tank ni kosong, penuh, maknanya air ni kena keluarkan lah. Dan dia kena pastikan juga water tank tu sentiasa penuh dengan air. Kalau tidak, proses steaming tu dia tak boleh buat sebab air dalam tu penuh. So macam mana kita nak proses? Macam kita dekat brand store ni, kita hanya ada model demo saja. Macam mana demo, kita tekan dua button ni, kita tekan sini, kita boleh pilih lah mana demo kita nak. Dia ada D1, D2 dengan D3. So kalau kita nak tengok dia steaming kan, kita just tekan, dia akan mula preparing lah untuk dia buat steaming. So itu proses yang kita ada dekat brand store lah. Maksudnya brand store kita tak boleh nampak baju tu dah gosok. Tapi untuk customer, bila dia menggunakan unit ni, styler ni, dia siap gosok lah untuk customer. Termasuk coat lah. Normally customer kalau coat ke blouse ke, dia nak gosok kan. So unit ni dah gosokkan baju untuk customer. So dia kalau customer nak pergi kerja ke, the next day ke, dia boleh guna unit styler ni. Dia berguna untuk orang yang biasanya pergi meeting the next day, kan dia tak ada masa untuk nak gosok baju dan sebagainya. Unit ni memudahkan customer. Dia tak perlu nak serikah baju lagi, dia ambil saja baju daripada dalam ni, dan juga unit tu straight akan serikah pada styler ni kan. Dan customer boleh letak pants seluar. Seluar pun dia bergosok. Dekat seluar ni dia ada, dia panggil pan press. Pan press mode ni maksud dia customer boleh bila dia masukkan seluar ni, dia boleh terus gosok. Tengok before dengan after dia, seluar ni terus gosok. Inilah jenis-jenis seluar yang boleh letak. Dia ada rayon, dia ada cotton, dia ada wool, dia ada linen, dia ada chiffon, dia ada cadre. So benda ni boleh letak ikut kepada jenis seluar yang diletakkan dekat dalam unit styler ni. Jadi dia amat berguna dengan orang yang bekerja macam kerja office ataupun orang yang kerja pejabat yang memerlukan. Maknanya dia tak perlukan masa lah, dia tak ada masa nak buat gosok, dia tak ada masa nak hantar kepada dry cleaning. So itu tujuan kita ada styler ni, memudahkan customer untuk menggunakan dia. Okay. Jadi kalau mana-mana yang nak order, boleh contact agent LG yang telah berdaftar dengan LG, ataupun datang ke brand store. Macam kat sini, kita dekat Lotus Ampang ni, boleh datang kat sini untuk sewa ataupun membeli. Sewa serendah RM90 untuk 7 tahun dan juga RM120 untuk 5 tahun. Okay, dan boleh juga beli. Ya? Soalan bang, maintenance macam mana bang? Kita kena cuci ke lepas guna, kita kena lap ke, macam mana bang? Okay, actually maintenance dia tak susah pun. Sebab dia tak ada buat apa-apa maintenance yang LG suggest kepada customer. Cuma setiap 6 bulan kita akan hantar aroma sheet untuk customer tukar. Itu saja maintenance yang kita ada untuk unit styler ni. Jadi dia tak ada membebankan customer. Dan sebab ada juga kalau kita nak buat servis lah apalah kan. Tapi unit ni memang tak ada servis yang customer buat. Hanya dengan menukar, dia punya aroma sheet saja setiap 6 bulan. Itu sahaja yang customer akan buat bila dia beli ataupun sewa unit styler ni. Okay? Itu sahaja. Termasuk yang tadi saya cerita pasal tank lah. Tangki yang ada air tu kan, kita kena make sure yang water tank tu sentiasa penuh dengan air, dan drain tank tu sentiasa kosong dengan air selepas proses dia buat apa-apa sahaja yang kita nak. Dan satu lagi, dia boleh pilih daripada apps. Maksudnya customer lepas habis setiap satu ni, dia boleh pilih daripada apps apa lagi yang dia nak penambahan daripada tugasan yang dia dah buat. Contoh, dia dah buat refresh kan, dia nak tambah night care ke, ataupun nak remote start ke apa, dia boleh gunakan benda semua daripada apps. Amat mudah lah untuk customer. Okay, itu saja. Ada lagi soalan? Ada satu lagi masalah. Yeah. Dia, adakah dia ni sebagai ganti mesin basuh ke? Okay, dia bukan untuk gantikan mesin basuh ataupun dryer. Dia tak gantikan. Dia hanya gantikan dry cleaning part. Maksudnya kalau ada coat ke, blouse ke, part seal ke yang kita hantar normally ke dry cleaning, so dia take over tugas dry cleaning. So kita dah consider mudahkan customer untuk gunakan unit styler ni. Okay, Ada lagi soalan? Okay bang, itu je bang. Okay, terima kasih bang. Sama-sama.